People call us the devil, but we are the devil that people know. They are the angels which people don't know, but sometimes angels also can do a lot of wrong things. In that context, Tun merujuk kepada siapa? Berarti lawan lah. Because they say 55 years the Barisan has been ruling this country. It's time for a change. Macam time for a tiger. Jadi bila change, you should change, but change for the better. But if you change for something worse, you will regret it. I can assure you that if they ever win, they will make sure that they will continue to win by hook or by crook. How do you foresee the chances of BN winning some of the states? I think there is a good chance for us regaining some of the seats. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Merujuk kepada kenyataan Tun Mahathir yang agak kontroversi baru-baru ini, iaitu beliau berkata, it's better to work with the devil that you know than the angel that you don't. Yang bermaksud lebih baik kamu bersama-sama dengan syaitan yang kamu kenali daripada malaikat yang tidak kamu kenali. Saya secara prinsipnya, apabila kenyataan beliau ini menjadi satu kenyataan yang kontroversi, disalah tafsirkan, difahami dengan pelbagai kefahaman, positif, negatif dan sebagainya, saya mengambil langkah merujuk sendiri kepada beliau melalui orang yang paling hampir kepada beliau, iaitu Datuk Mukhris Tun Mahathir, anak beliau sendiri. Saya menghubungi beliau, lalu beliau membalas dengan SMS berbunyi, salam, kenyataan Tun itu hanyalah peribahasa bahasa Inggeris dan tidak bermaksud literal. Kononnya BN itu syaitan, manakala PR itu malaikat. Mesej yang nak disampaikan ialah, jangan kita berubah tanpa menentukan dulu perubahan itu membawa kebaikan atau sebaliknya. Memang tabiat PR perbesar kenyataan pemimpin BN di luar konteks, walhal mereka juga tahu apa maksud sebenar komen-komen seperti itu. Wallahu a'lam. Mukhlis Mahathir. Jadi saya kira pertama sekali, prinsip kita sebagai Muslim untuk mendapat penjelasan yang tepat terhadap kenyataan saudara-saudara kita, tak kira Tun Mahathir ke, Tuan Guru Abdul Aziz ke, lebih baik kita berusaha merujuk kepada mereka ataupun orang yang terhampir dengan mereka. Jadi, sebagaimana apa yang dikatakan oleh Allah di dalam Al-Quran, وَلَا تَقْفُوا مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْمِ. Jangan kamu berpendirian dengan sesuatu yang kamu tidak ada ilmu tentangnya. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati, kesemuanya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Jadi atas langkah itu, kami menghubungi sendiri Datuk Mukhris untuk mendapatkan penjelasan, dan alhamdulillah beliau telah memberikan penjelasan tersebut. Jadi saya nasihatkan juga kepada teman-teman yang lain agar langsung menghubungi Tun M sendiri, dan saya kira Tun M sangat positif, bahkan beliau sangat aktif membalas email-email beliau, surat-surat yang dituliskan kepada beliau. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang saya nak katakan di sini, peribahasa tersebut, jika kita nak lihat dari perspektif Islam itu sendiri, saya suka membawa satu kenyataan tokoh ulama hadis. Kata beliau, la an azni ahabbu ilayya min an udallis. Lebih baik aku berzina daripada aku melakukan tadlis. Tadlis ini salah satu kaedah periwayatan hadis, iaitu dengan cara menimbulkan keraguan pada perawi-perawi hadis. Jadi dia kata, lebih baik aku berzina daripada aku meriwayatkan hadis dengan cara sedemikian rupa. Adakah kenyataan ini bermaksud bererti beliau mempromosikan zina? Adakah kenyataan Tun Mahathir lebih baik berkawan dengan syaitan bererti beliau mempromosi kawan dengan syaitan? Tidak. Ini hanyalah satu pemisalan, satu peribahasa, satu contoh. Mengapa beliau katakan sedemikian rupa? Kerana beza antara syaitan dengan syaitan yang kita kenal ini, kita tahu latar belakangnya, kita tahu gerak-gerinya, kita tahu tindak tanduknya, berarti kita boleh memanipulasinya, kita boleh berhati-hati dengannya. Seperti mana Nabi dengan orang Yahudi, Nabi tahu latar belakang mereka, pembohong pendusta, tapi Nabi bersama-sama dengan mereka ketika mana di Madinatul Munawwarah, dalam piagam Madinah. Berbeza dengan golongan munafiqun, dilihat baik di hadapan mereka, baik penampilan mereka, baik mereka menampilkan keislaman mereka, tetapi di dalam mereka buruk, akidah mereka rosak, mereka membenci Islam daripada dalam.
Kerana itu Allah letakkan mereka di neraka yang terbawah sekali. Innal munafiqina fid darki al-asfali minan nar. Sesungguhnya munafiqin itu berada di tempat neraka yang terbawah sekali. Jadi itu permisalan yang biasa. Poin yang ketiga saya katakan di sini berkenaan dengan terjemahan syaitan itu. Syaitan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala nyatakan dia datang daripada dua kelompok. Sama ada jin dan manusia. Jin dan manusia, minal jinnati wan nas. Syaitan terdiri daripada jin dan daripada kalangan manusia. So saya kira kenyataan Tun M itu syaitan itu boleh diterjemahkan sebagai manusia. Manusia jahat ni, kita kenal dia jahat, kita tahu apa tindakan yang perlu kita ambil. Berbeza dengan manusia yang tampil dengan perwatakan yang baik, tapi sebenarnya ataupun rupa-rupanya di dalamnya jahat, lebih bahaya untuk kita. Itu poin yang ketiga. Yang keempat, saya kira ini satu kiasan kepada janji, isu janji. Jadi kadangkala sebahagian kelompok manusia ini dilihat mereka memberikan janji-janji yang baik. Seperti mana syaitan menipu Adam AS. Syaitan menawarkan janji kepada Adam AS. وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. Aku bersumpah kepada kamu berdua, wahai Adam dan Hawa, sesungguhnya aku ini hanyalah sebagai pemberi nasihat kepada kamu. فَدَلَّهُمَا بِغُرُورِ. Maka syaitan ini menunjukkan jalan tipu daya kepada Adam dan Hawa, yang akhirnya Allah hukum mereka, keluarkan mereka daripada syurga ke dunia. Jadi saya kira sangat jelas digambarkan sebagai malaikat tawar janji-janji yang pelbagai, kebaikan-kebaikan, tetapi janji-janji tersebut tidak pernah ditunaikan pun. Jadi lebih baik dengan syaitan ini dalam erti kata, janji kita berhati-hati menyebabkan janji-janji itu ditepati. Cuma saya tekankan sekali lagi, bukan bermaksud kenyataan beliau support untuk kita bersama-sama dengan syaitan. Tidak sama sekali. Seperti mana Tuan Guru yang Abdul Aziz menyebut dulu, kita boleh berguru dengan syaitan. Bukan berarti cari syaitan berguru. Tidak. Seperti boleh mengambil sumbangan daripada syaitan. Bukan berarti cari syaitan untuk beri sumbangan. Tidak. Itu sebagai satu kiasan. Kita ada lagi ramai orang Muslim, orang Islam yang perlu kita dekati, yang boleh kita bersama-sama dengan mereka, kita dahulukan. Sebab itu saya katakan, sibukkan diri kita mempraktikkan ratusan, puluhan, ratusan dalil daripada Al-Quran dan Sunnah yang menyeru pada perpaduan umat Islam, daripada sibuk mencari beberapa dalil dan hujah untuk satu padukan umat Islam dengan golongan yang benci dan anti kepada Islam. Sama-sama kita bermuhasabah. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita usah ke DP kalau syaitan nak bantu pun kita terima. Kita usah ke DP kalau syaitan nak bantu pun kita terima. Hati-hati cuya.